Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Hari ini kita sambung video on fundamental problem shear. Okay, kita masih lagi dalam topik bending and shear. So, this is subtopic for shear. Alright. So, example, we do have two example here. The first one is, okay, if the beam is subjected to a shear force of 100 kN, determine the shear stress at point A. Okay, terus convert this statement into symbol. So, kita jelas. Right, okay, represent the state of stress on the volume element at this point. Okay, point A kat mana? Okay, kita tengok kat gambar rajah kat sini eh. Alright, look, looking at this element, kita akan tahu bahawa we do have two types of rectangular, betul tak? Okay, we do have vertical rectangular and horizontal. And kalau saya pecahkan kat sini, we do have two number of vertical, okay, and then one yang horizontal, betul tak? Alright, so I got two number here. This is kita panggil elemen pertama lah eh. Okay, this is elemen 1, elemen 1, elemen 2. So basically yang ini kita ada elemen 1, kita ada 2, betul tak? Okay, and then elemen 2 kita ada 1. Abaikan suara baby tu eh, sebab dia tak mahu tidur lah petang ni. Okay. Kenapa saya punya pen tak ada keluar ni? Dah buat habis ke? Dia tak mahu keluar. Okay. Alright. So, kita ada two number of vertical one and one number of vertical two. Alright, okay, so kita balik kepada kita punya step lah. Okay, first kita cari apa dulu. At first kita kena tengok kita ada tak, kita cari ni kan, kita tulis dulu formula dia. Okay, kita tahu bahawa tau, okay, tau is equals to, dah macam ha dah ha. Okay, tau A is equals to, apa formula dia? Ingat lagi tak? Ha. V Q over I I T kan? Alright. Okay, so at first kita tengok V dah ada, Q tak ada, T, I apa? I pun tak ada. T, T boleh kita ambil daripada gambar rajah kita lah, nanti kita ambil eh, T. Okay, so now kita cari I dulu, boleh tak? Okay, untuk cari I, kita kena tahu formula dia lah exactly. So, I is equals to, okay, I disebabkan kita ada dua parts kat sini, I mean type 1 dengan type 2, okay, two types of element, kita kena pecahkan lah eh. I kita ada dua I, I1 and I2. Kan? Alright, so I1 refer to BHQ over 12 V1 H1, okay, plus A1 D1 power of 2, okay, and then plus B2 H2 power of 3 divided by 12 plus A2 D squared D2, okay. Okay, so kita buat kat sini sikit lah. Ujung sangat dah tu. Alright. So, from there, we know that I, okay, B, B dan H. Okay. Yang ni B, ingat eh, B is the width of, breadth of the element. Okay, and then this is height. Okay. Yang ni pula, bawah dia B, ingat eh, bawah B yang menegak tu H. Dia bukan ikut panjang pendek side, longest side or shorter side eh. Dia tengok yang mana sisi height dengan dia punya breadth dia. Okay, so kita mulakan dengan elemen pertama. Ya, Nuha, sekejap. B1, what is B1? B1 is, kita buat part yang pertama dulu eh. Part yang pertama dia ada dua kan. So, two times sebab kita ada dua kali elemen yang pertama ni. B dia adalah 0.02.
0.02 0.02 okay, times H dia berapa? 200 0.2 kuasa 3 bahagi 12. Okay, and then plus A area 0.02 darab 0.2. D dia berapa? Okay, D dia adalah, okay, ingat D ni adalah, ingat definition dia apa? From centroid of the element to the neutral axis. Okay, so neutral axis kita kat mana ya? Ha, lupa saya nak tanya tadi awal-awal. Okay, disebabkan disebabkan gambar rajah ni dia, apa nama dia, symmetrical atas dan bawah. So, tak ada masalah. Untuk dapatkan neutral axis, kita bahagi dua je lah, betul tak? Ha, kita bahagi dua je. Ketinggian kita ni kita akan dapat 100, 100 kan? So, 100, 100. So, basically, berapa kita punya D kita? Ingat definition D ni, kan? Definition D ni apa? From, okay, distance, okay, distance from centroid of the element to neutral axis, kan? Alright. So, cuba kita tengok sikit. Part yang pertama kita tengah tengok ni, centroid dia dekat mana? Tengah-tengah ni, kan? Okay, I buat colour biru lah. Okay. I buat colour biru. Okay. I buat colour biru. Centroid element, I buat colour biru tengah-tengah. So, nampak tak? Centroid dengan neutral axis bertindan, kan? So, bila bertindan ada jarak tak? Tak ada. Okay. So, that's why D1 sama dengan kosong. So, D2 macam mana? Kita tengok part yang kedua. Tengah-tengah dia. Kalau I boleh lukis kat sini, kan? Okay. Tengah-tengah dia kat sini. Centroid pun tengah-tengah juga. Kalau kita tengok kat situ, centroid pun tengah-tengah juga, kan? So, dia bertindih, kan? So, kat sini kita dapat tahu bahawa D2 juga sama dengan kosong sebab dia bertindih. Okay, so basically D1 kosong, D2 pun kosong. Okay, itu penting kita nak tahu apa dia D. Sebab kalau tak, kadang macam kita tengok formula, eh kenapa yang ini ada D, kenapa tak ada D, kan? So basically kita tulis je full formula, rumus dia secara penuh. And then kita kena pasti D tu berapa, ada nilai ke tak ada nilai, alright? So dalam kes kita D kosong dua-dua, eh? Okay, tak apalah, lagi simple lah, kan? So dah settle yang ni, D kita kosong, kan? Alright. So, semua ni. Saya rasa kita buat bracket lah senang. Macam tu. Okay. Tambahkan dengan. Okay. B yang kedua. Part yang kedua. B kita yang lebar bawah ni. Berapa? Lebar bawah ni 300, kan? Okay. So, 0.3 darab. H kita, H dia, tinggi dia berapa tebal elemen tu? 20, 0.02 kuasa 3/12. Okay, tambah A. Kalau sebenarnya, kalau you dah cakap ni tak payah tulis, sebab tak apa. A ni sebab darab dengan kosong, kan? Dia akan dapat kosong juga. Tapi tak apa, kita nak you faham. Alright? So, tambahkan ini. Ini berapa sah? Satu sahaja, kan? Okay, so daripada sini you akan dapat IU 26.84. You boleh cuba, boleh tolong cuba kira lah nanti. Okay, kuat meter kuasa 4. Alright, so you akan dapat 0.02. 0.02. Eh, betul ke ni? Macam tak betul je ni. 2, 4. Set lah. 0.02 ni betul ke 0.03 ni? Ni betul ke B kita? Oh, tak betul lah. Ni salah. Bukan 0.03. Dia 0.03 tu dari hujung ke hujung, kan? Haa, set back perasan. Okay, yang ini ni. Bukan 0.03, eh. 0.3 dia. Kita tengok, kan? 300 ni hujung ke hujung, kan? End to end. End to end. So, kita kena minus yang sini. So, 20. Yang ni 260. Okay, so 0.26. Ni pun 0.26. Sorry, eh. Okay, settle yang tu. Okay. So, yang ni tadi bukan
300 eh. 260. Okey. Alright, settle yang tu. Dah dapat I. So, lepas dapat I, kita kira panjang pula saya punya solution ni kan. Kita apa. Lepas tu kita kira Q pula. Dah dapat. I dah dapat. Okay, Q dengan T eh. Sekejap ya. Saya move ke bawah sikit. Supaya kita ada ruang sedikit di atas tu untuk kita buat solution. Okay. Alright. So, kita cari Q kat sini. Buat sebelah sini kan. So, Q is equals to, ingat, Y bar prime time apa? Time A prime. Okay. A prime. So, apa dia Y bar? Okay, dalam kes ni, kita kena darabkan dengan 2. Kenapa 2? Sebab kita ada 2 elemen kiri dan kanan tu eh. Okay, so we're going to have, oh no, baby tak mampu dah. Y bar time A prime. Okay. So, apa y bar kita? Okay, ingat y bar untuk t ni, untuk dapatkan t dengan y bar. Okay, kita tengok bahagian atas. Ingat eh, untuk dapatkan q ni kita kena refer above neutral axis. Okay, cuba kita tengok atas sebelum neutral axis. Kita ada yang ni kan, side yang ni. So bila kita tengok atas, okay, dia punya keluasan ni dah jadi yang ni je kan? Kan? H dia. Okay, B dia samalah. Okay, so basically, apakah centroid yang tengah-tengah ni? Centroid ni berapa? 0 point. Dia bagi kat sini kan? Titik dia kan? 0 point. 9. 0 point. Ni eh. 0 point. 0.9 sebab 90 kan, bahagi 2 centroid dia kan. So tambah dengan berapa? You kena tambahkan dengan ini y bar prime. Y bar prime, okay, tambahkan dengan thickness 20 bahagi 2, betul tak? Kalau I boleh besarkan kat sini, dia punya gambar macam ni tau. Sekejap I lukis sikit. Okay, dia punya gambar macam ni, ni bahagian atas kan. Okay, dia kita nak yang ni, tengah-tengah ni ke tengah-tengah sini. So ini adalah Y bar prime kita. Okay, so atas tadi kita ada berapa? Kita ada yang ni, kita ada 0.9 kan. Yang bawah ni kita ada 0.02. So basically bila kita nak dah Y bar tu, kita bahagi 2 0.09 tu dengan kan, 0.09 tu dengan 0.02. Okey. 0.09 dengan 0.02. So that's why kat sini kita dapat tak apa tadi? Y bar kita 0.09 0.02 bahagi 2 kan. Betul tak? Kita settle kat sinilah. Right. So, 0.09 bahagi 2. Okay, tambah. Tambah ke tolak? Tambah kan? Okay, tambah 0.02 bahagi 2. Ini adalah nilai Y. Y bar. Okay, A tak ada apalah. A kita darab dalam teruskan. Nah, A kita berapa? 0.09 kali 0.02. Okay. Alright, so kita, you akan dapat kat sini. Basically, sekejap eh. Sekejap ni betul tak dapat. 0.09 pakai kutip kerja ni. Bahagi 2. 0.01. 0.09 bahagi 2. 0.01. Okay. So basically Y bar you can dapat. Y bar ni you can dapat 0.055 lah. Okay. Y bar prime. Okay. So 0.055.
055 darabkan dengan 0.09 darab 0.02. Ya, Nur Hafiah, sekejap. Okey, dekat sini kena dapat 198. Okey, 10 kuasa negatif 6 meter cube. Okey, dapat nilai Q. Alright. Alright, T pula. Okey, apa T? Sebab kita tahu bahawa tau is equals to tau at A equals to VQ over I IT kan. So, what is T? T, ingat. T adalah kawasan area, shear area. Okey, shear area kita kat mana? Shear area kita kat mana? Kalau I boleh lukis kat tepi ni, lukis asyik-lukis je kan. Tak apa, yang penting you faham. Okey, kat mana shear area? Okay, bila kita kenakan V ke bawah, okay, and then basically shear akan berlaku dekat mana? Dekat kawasan yang bersentuh kan? Kat sini, kalau I boleh cunting. Sini dengan sini, betul tak? Sini dengan sini kan? Alright, so basically tinggi ni berapa? Lebar dia berapa? Lebar dia 20. Okay, so basically kita ada dua kiri dan kanan kan? 20 kiri dan kanan. So, basically T kita berapa? T kita 2 kali 0.02. Okay. Sebab apa? Sebab kiri dan kanan kan? Kita tengok area shear kita tu. Okay. So, kita ada kat sini V berapa? V kita dah ada soalan bagi. 100. Okay. 10 kuasa 3. Darabkan dengan kita punya Q tadi. 198. 10 kuasa negatif 6. Bahagi dengan I dah dapat dah tadi berapa kat atas tu 26.84 26.84 10 kuasa negatif 6. Ok, darabkan dengan 2.02. Ini nilai T eh. Nampak? Ok, so dari sini bila you buat solution, you akan dapat 18.4 MPa settle. Nampak? Yang kritikal kat sini, I bercakap yang kritikal, you nak cari nilai Q dengan nilai V. I, sorry. Okay, V soalan bagi kan? T pun kita boleh dapat daripada gambar rajah sahaja, tak masalah. Okay? So, settle untuk soalan yang pertama. Okay. Untuk soalan yang kedua pula. Okay. If the beam is subjected to... Ya, sekejap, Noha. Satu lagi, sayang. If the beam is subjected to a shear force of 20 kN, determine the maximum shear. Okay, ingat. Terus convert kepada simbol supaya you clear apa you nak cari kan? So, this is tau maximum. Kan? Okay. Kita tahu bahawa bila kita tahu kita deal with maximum, of course formula sama, VQ over IT kan. Tapi ingat yang Q ni kena Q maximum. Alright. Okay. So considering, okay, sekarang kita ada berapa pula? Now we do have two vertical rectangles, betul tak? Dengan two horizontal rectangle. Alright. Kalau I boleh pecahkan kat sini kan, apa dekat tepi ni kita ada dua kan, kiri satu, kanan satu, betul? So yang bawah ni satu, yang atas satu, betul? Kita ada dua. So I boleh namakanlah yang ni part 1, part 1, part 2, part 2. So kita ada dua jenis eh. Alright. So bila kita dah bahagi macam tu, kita clear lah kita nak buat apa, betul tak? Dia trick axis kat mana? Cuba tengok dia simetri ke tak. Bila simetri, definitely dia punya neutral axis tengah-tengah. Sama kan? Nampak sama. Alhamdulillah lah, kalau sama tu kira rezeki you all lah. Tak payah nak kira neutral axis dah kan. So neutral axis kat sini. Bila ingat, bila neutral axis tengah-tengah, sebenarnya lebih mudah lah kan. Lebih mudah you punya pengiraan you. Okay, now kita pergi kepada formula dia tadi kan. Okay, V, sorry, tau is equals to, tau maximum is equals to VQ maximum times IT. Okay, so V dah bagi, betul tak? V dah bagi, lepas tu apa lagi, apa yang tak diberi? V dah bagi, Q maximum kita kena cari. Q is Y bar prime times A prime. Tu T kita boleh cari, I pun kita kena cari, betul? Alright. So, cari I dululah. Biasa eh. So, I disebabkan ada dua berbeza, horizontal dengan vertical. So, kita buat dua juga. I is equals to summation of I lah. Betul tak? Alright. Equals to I1 plus I2. Okay. Back to basic. Nampak macam step by step. Tak apa. Yang penting kita faham apa yang kita buat. Betul tak?
Haiwan, kenapa satu dia macam dua ni? Okay, Sat. Okay, so I1 is B, B1 H1 divided by 12. Okay, power of 3 plus A1 D1 square. Okay, buat satu-satu. Step by step supaya you nampak apa yang you buat kan. Okay, plus B2 H2 kuasa 3 bahagi 12 campur A2 B2 kuasa 2. Okay, kita tengok. Dia ada D dekat sini. Ha, look. Alright. Kita buat kali hijau eh. Nak dapat D, kita buat kali hijau. Okay. Now, cuba tengok. Kita pergi yang part yang pertama dulu. Okay, part yang pertama. Ada D tak? D1 ada tak? Okay, centroid dia kat mana? Buat kali biru eh. Okay, centroid ni tengah-tengah kan sini? Ni pun tengah-tengah kan? So, bertindih tak nitric acid dengan D? Bertindih kan? Bertindih tak nitric acid dengan centroid? Bertindih kan? Okay, bila bertindih? Okay, bila bertindih? Kita akan dapat D1 sama dengan kosong. Kita tengok D2 pula. Okay, D2 kita tengok centroid dia kat mana? Ni kan? Tengah-tengah ni kan? Ha, ini ke nitric acid. Back to dia punya basic definition dia. D is distance from centroid. Tak apalah tulis banyak kali supaya kita ingatkan. To nitric acid. Okay. So ni ada D2 ada nilai tak? Ada kan? Okay, tengok atas dengan bawah. Sama tak nilai D kita? Sama kan? Sebab dia symmetrical. What happen if, I beritahu kat sini, what happen if kalau atas dengan bawah tu dia tak symmetrical? Contohnya yang bawah tu dia ke bawah lagi. So basically we're going to have two different D, betul tak? Kita ada D2 dan D3. Dan dekat situ pula kita akan ada part 2 dengan part 3. Kita tak boleh guna dua kali part 2 lah. Ha, macam tu kita akan ada tiga elemen berbeza pula sebab dia punya apa properties yang berbeza. Sat, sayang sikit lagi. Alright. So kat sini kita kita teruskanlah. Okey, masukkan nilai dia. B sekejap eh. Yang pertama tu kita ada dua kan? Dua. Ha, lupa pula kat sini. Ha, ni ada dua. Okay, dua kali. Yang ni pun dua. Alright. So, two times. Sorry. Okay. 0.03 kali 0.04 kuasa 3. Okey, bahagi 12. Lepas tu kat sini dia 3-0 kan? Dia 1-0. So dia 1-0, yang ni ada nilai. Mana kan tulis sudah terbalik dah ni D. Okey, dia ni ada nilai. Okey. Lepas tu tambah 2. Okey, B kita 0.14 kali 0.03 ok kuasa 3 bahagi 12. Okay, ni ada D kan, so plus A kita berapa? 0.14 kali 0.03 ok kalikan dengan D kita berapa? 0.15 kan, ni D kita 0.15 tadi. Ok, D2 kita eh. Alright, so dari sini kita dapat clear tak yang ni? B kita 0.03 betul tak? Ini 0.03. Ini buat 30 lah. Okay, 30. Yang ni berapa? Total height 400 kan? Tambah 150 dengan 100. Okay, 400. Okay, yang ni pula thickness dia berapa? Thickness dia 30. Yang ni lebar dia 140. Kenapa 140? Kita tolak kat tepi ni. Tepi ni 30. Tepi ni 30 kan? So total kita ada 200, so kita ada 140. Okay, so dari sini you can dapat senyap lah baby, tidur lah ke? 0.50963 10 kuasa negatif 3. Okay, meter kuasa 4. Okay, dapat. So now nak dapat Q. Okay, Q is equals to 2 kan? Okay, 2 2Y Y1 prime A prime, betul tak? Okay, plus
Y2 prime darabkan dengan A2 prime. Okey. Nampak kenapa kita ada dua part yang pertama ni? Okey, kenapa ada dua part yang pertama ni? Sebab cuba tengok. Bila kita tarik ke bawah shear tu, so basically sekejap QA. Okey. 2A1 Y1. Okey, cuba tengok kalau I boleh lukis kat sebelah sini. Okey, I boleh lukis. Salah pula elemen kita. Macam ni kan. Okey. So, nitrate acid kita tadi dekat sini. Okey. Alright. So, bila kita kenakan shear kat sini. Okey, ingat untuk Q. Ingat bila Q kita pandang, kita tengok ke atas Above. Above MA kan? Okay, ingat. Above MA. Bila above MA, okay, cuba tengok. Apa elemen yang, apa shear yang ada kat sini? Kat sini betul tak? Cuba tengok. I buat lukis kat sini. I lorekkan. Dua ni betul tak? Dua ni dekat atas. So, basically dekat atas, part one yang akan effect dua kali kan? Betul tak? Yang ni satu saja kan? Part two ni satu saja. So, that's why part two ni ada one. Yang one ni ada dua, kiri dan kanan. That's why. Okay. So, sebab kita nak fokus pada shear fokus pada shear. Alright, so dari sini kita selesaikanlah. Okay. Kita selesaikan, kita akan dapat Q is to Y bar. Okay, Y bar yang pertama. Cuba tengok tengah-tengah ni kat mana. Nampak colour biru Tengah-tengah ni kat mana? Sini kan? So, ini adalah Y1 prime. Okey. So berapa nilai dia? Okey, nilai dia adalah 0. Point, berapa? 0.1. Betul tak? Total height 200. Total height 200. Kalau kena merah. Total height ni 200. Kita tengok yang bahagian atas 200. So bahagi 2 kita dapat 1 lah, betul tak? So 0.1. 0.1. Okey, lepas tu area dia apa? 0. Ni berapa? 30 kan? So 0.2 darab 0.03. 200 kali 30, betul tak? Yang bahagian atas ni. Okey, I'm talking about yang bahagian atas ni. Lorek color apa pula ni, color biru lah. Okey, color biru ni. Yang ni. Dia ada dua lah, kiri dan kanan. Okay. So, settle yang tu. Plus Y2. Okay, Y2 pula kita tengok. Yang bahagian kedua pula. Y2, dia punya Y bar dia dari mana? Sama juga centroid tu ke sini kan? So, sama tak Y bar dia? Sama kan? Y2 pun sama. So, 0.1 darabkan dengan 0.1. Sama ke nilai dia? No. Dia tak sama je ni. Tak sama. Okay, tengok Y2 tu apa. Y2 tu dari sini ke sini kan? So, Y2 kita adalah berapa? Sekejap. 150 Ni. Ni nilai Y2 betul tak? Y2 prime. Dia center tu, center ni ke bawah. Okay? Alright. Kursi 0.15. Darabkan dengan area. Area adalah area dia lah. Kalau blur kali hijau. Ni kali hijau. Ni adalah area yang kedua. Okay? So, plus 0.15 darab area dia. Lebar dia tadi 0.140 kali dengan thickness dia berapa? 30. 0.03. Okey. Betul tak ni? Okey. So, dekat sini you akan dapat. Betul tak? Kita double check. Yang ni Y1 prime. Yang ni Y2 prime.
Yang ni A kan? A1 ni A2. Nanti check balik eh. A2. Okey. So kat sini kita dapat Q 1.83 10 pasal negatif 3. Okey, dah dapat. Right? So now dapatlah kat sini tau maksimum is equals to apa tadi? BQ maksimum ingat IT. Okey. So V soalan dah bagi berapa? 20 kan? 10 kuasa 3 kN. Lepas tu dah dapat dengan Q kita. Q kita 1.83 dah dapat tadi. 10 kuasa negatif 3. Okey. So bahagi dengan I dah dapat juga tadi 0.50963. Darab 10 kuasa negatif 3. Okey, darab dengan T. Okey, now T berapa? T ni I lorek tadi lah sebenarnya. Yang I lorek kalau merah tadi. Ini T. This is T. T berapa? 2 kali thickness dia kan? Thickness dia berapa? 0.03. 2 kali 30. mm. Okay. So basically T berapa? 2 kali 0.03. Macam tu. Alright. So you dapat kat sini 1.20 MPa. Nampak? Settle. Senang je. Nampak? So basically itulah you kena cari dulu nilai-nilai tu. D1 kat mana, D2 kat mana, kan? As long as you faham definition dia apa, insyaAllah dia takkan sesat ke mana-mana. Okay, nampak? Alright. So, itu sajalah untuk kali ni. I harap you faham dan nanti please letaklah rate sikit tahap kefahaman you kan bila I buat Google Form nanti. Alright. So, terima kasih. Assalamualaikum. Saya akan share nanti dokumen ni dekat dalam team kita. Alright. Assalamualaikum. Bye.